So hot topic, US election. So aku tengoklah ramai orang komen pasal US election. Aku rasa macam, baguslah para Malaysia ni sebenarnya. Macam cakna dengan isu semasa. Aku pun kagum. Tapi bila aku baca-baca few comments macam, macam mana ni? Biden macam nak kalah je. Biden ada satu je leading. Lain-lain country semua, lain-lain swing state semua. Trump tengah leading. So aku rasa macam, guys, kalau kau tengok electoral dia punya voters dia lagi banyak. So patutnya kalau Biden menang ni pun dah cukup dah. So apa benda electoral college? Kenapa ada electoral college semua benda-benda ni kan? So aku nak terangkan pasal basic lah daripada kita duk cerita pasal kenapa sokong Trump, kenapa sokong Biden. So kalau basic dia sebenarnya, kalau korang tengok dalam any election, diorang akan ada road to 270. So kenapa 270? 270 tu adalah majority electoral college lah, elector punya vote. Diorang ada 50 state, 1 DC. DC tu Washington DC, District of Columbia, dengan ada few states yang diorang macam tak kisah pun, yang warm semua tu diorang macam lantak tau. Mereka tak masuk pun dalam votes lah. Yang electoral college tu actually represent berapa banyak orang dalam board tu, which is 538. Kenapa 538? Sebab dia ada 435 House of Representative, ada 100 Senate. Senate tu kiranya macam setiap state akan ada 2 Senate. So ada 100 Senate sebab ada 50 state, and then ada 3 daripada District of Columbia. So jadilah 538. Setiap state akan wajib dapat 1 House of Representative dengan 2 Senate. And the other House of Representative tu yang lebih tu, mereka akan bagi ikut berapa banyak population. Dalam US, mereka akan ada census every 10 year untuk tengok berapa ramai orang dalam satu kawasan tu, and then mereka akan rombak balik berapa banyak electoral votes, electoral votes yang orang ini. Apa kerja electoral college ni sebenarnya? So basically, diorang ni sebenarnya yang akan vote siapa presiden, siapa vice presiden. So, do your votes matter? Sebenarnya boleh cakap tak juga. Contoh Nevada ada 6 je electoral votes. Masa tu, diorang macam akan lawan dengan antara macam contohnya Democrats dengan Republican. Lawan, by the end of it, Democrats menang, tak kisahlah macam tipis ke apa ke, tapi 6 electoral votes tu akan terus pergi dekat Biden. So, apa yang elektor ni akan buat, dia akan kena vote Biden. Sebab tu lah kalau tengok sebenarnya benda ni kira bias lah kan, in a way. Macam it doesn't really shows the true population. Sebab kalau macam separuh-separuh, tapi kalau seorang ni menang, terus satu kawasan tu kalau ada 77 elektor, 77 kena vote Biden ataupun Trump. Sebenarnya diorang fokus dekat tempat-tempat yang banyak elektor votes dengan swing states lah. So apa tu swing states? Swing states ni adalah state yang macam kau tak tahu sama ada dia nak masuk Democrats ke Republicans. So tu ni macam Florida, Pennsylvania, lepas tu ada Nevada tu pun one of the swing state. Arizona Biden dah menang kan. Arizona ni actually dah daripada 1996 actually dah jadi Republican ni tempat. So tiba-tiba tahun ni tukar. Orang akan tanya apa rasional lebih elector votes ni sebenarnya. Sebenarnya elector votes ni dia back to zaman dulu tau sebenarnya. Sebab zaman dulu orang-orang semua berbincang dekat tempat masing-masing, and then diorang akan hantar orang untuk tolong votekan untuk diorang naik kuda. So it takes like macam 7 days macam tu lah. Tapi sekarang dah tak macam tu kan. Tapi still diorang kekalkan that system. Untuk seseorang tu jadi presiden, dia kena cukup 270. Tapi it's not that yet. Sebab elektor ni dia boleh ada jadi faithless elektor. Kiranya sebab kau akan pilih berapa orang, 77 orang ke 55 orang tu akan hantar pergi vote. Kalau diorang tak nak vote macam mana? It happens. Dalam 2016, Hillary Clinton hilang 5 voters, Trump hilang 2. Sebab diorang ni faithless, kadang-kadang tu diorang pilih orang lain. Diorang tak nak pilih Hillary Clinton, dia tak nak pilih ni. Dia tak nak dengar apa yang diorang punya community cakap. It can happen that way, which is sebenarnya memang sucks lah. Some state actually macam dah buatkan law, tak boleh buat macam tu. Sebab kalau ikutkan sebenarnya kalau boleh, Hillary hilang 8. Cuma sebab 3 tu, dia macam restrict by dia punya state law, dia kena juga pilih Hillary Clinton lah. Benda ni actually akan play sangat crucial. For example, kalau macam a close play lah. For example, kalau 264, Nevada 6 electoral vote. So, dia dapat 270. The other states, for now, nampak macam Trump menang. So, kalau Trump dapat all the swing states tu, Biden akan menang tipis lah, 270 versus 268. So, kalau macam tiba-tiba electors tu tak nak pilih Biden, so no one actually gets the majority, which is 270. So, masa tu lah yang dia akan ada macam contingency plan. Contingency plan tu lah yang macam House of Representatives kena pilih, apa nama ni, presiden. So, macam tu akan jadi macam hectic sikit lah. Aku sebenarnya berharap ada elektor yang jadi fearless elektor. So aku nak tengok. Sebab aku macam tak pernah nampak contingent plan ni terjadi sebenarnya. So aku macam, aku harap nak tengok. Itulah. So,